Masya Allah, kau tuh.
Kau tak kena bayar, bayar, betul lagi tu dah. Cuma gagal, mak bapak bokai bokai. Cuma kena hukar mana pun. Pun kira. Tan. Ada bayar, bayar ni dia. Bayar ni dia. Dalam bahan itu nak karuan tu. Mana? Berapa sarapan bahan tu kita pun. Mana? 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 Eta kokdal polwan ta dana phori na bachi dai la kada gudale phai phai jo o ba bachi nai gad bi kadudla u to na wa me ne kari chi ma dalwani parse ma pos phai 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 ma o thal le u ke u thas ke nai ma na pos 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 doko ka e doko ka de la ka so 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 ale wanu ale ta ri gat bachi le wa na ya re gwa tu na ga phat na ru ha ta ta an ra ru o dar ta na lu Nah, malu ada. Ada tu jo. Ada tu nak. Ane faham yo. Nau wajar. Nau. Gol modas. Amu parti jua. Gol modas. Parti ju. Parti ju. Alah dah harus bela mama. Shalom nak apa? Kariye siapa pasu? Pakai dua jo. Bunda mana? Bunda mana? Ada dua domar. Bela panen sokro tu jo. Halo, mana berada? Aja, mari gadi was kau tu khutbah. Aja, dah tahu dah boleh berkaro kau. Gadi pasi, tamaro kelan. Berkaro kau. Amal gadi tamaro. Jo gejo ikan was kau main. Kacau tu. Kacau kau kacau. Dah tahu dah gani berkaro kau. Anda jo. Ut tamaro. Kau na uwais. Kakak kamu ganto nahi panen. Ataro. Kadi mudi hat muat pasan. Lalu cai se. Le gani le pasu berkaro na kau pasu. Ah. Aku tu buat pernah. Biarum. An gadi was kau kacau. Ancaman mata maru itu nak apa tu? Nah, nah, itu soros maru. Duit ini orang naik pasi sarapan bahan awak apa? Nah, nak mana mana kasih. Tapi marah, tu mana itu mari gado mana itu nak kan? Wah pasal kamu, kamu tamari bulta ada kali, dah nak lah. Wan dah harap apa tu? Gadi orang. Eh, awan baru benda fit kerja apa sih? Eh, bah, biki duit mana? Orang biar lagu goyo kan? Ah, dah awak sih nak apa biar pulang macam mari mana juga kan? Dah bapa na, ingat? Dah bapa na, loh kuen. Tidoi nu. Ini tu sahabat yang macam mana? Nee, ma bapa kau kasih, tu mu, kau dia, kau kalah pun je. Alah, oh ayah, apa soalnya? Alah, hot, biji not leh tu tak boleh soalnya. Oh apa tu? Leh, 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 le